Hi, welcome to my channel via live. So guys, hari ni aku nak buat tutorial yang korang dah request. Aku ada buat vote, tapi aku tak tengok langsung vote tu. Aku main buat je ikut yang aku nak lah. Sebab aku rasa aku nak kena buat. Even korang vote tak nak pun aku kena buat juga, okay? So ni macam biasa ada macam video trending yang hari tu aku ada buat yang ni, yang korang dah tengok ni. Tapi yang ni aku edit dia punya perkataan tu guna InShoot app. Tapi kali ni aku nak What the fuck? What the fuck? guna daripada IG punya. Maybe korang tak tahu macam mana nak buat. So dia kena guna 3 benda juga, FUNIMATE, PIXALOOP dengan IG, okay? So first kita mestilah kena edit dekat PIXALOOP dulu. Lepas tu IG, last baru FUNIMATE, okay? So step dia macam tu. So aku akan start sekarang. Sebelum korang sambung tengok video ni, aku nak korang tekan button subscribe belah kanan tu supaya channel ini semakin berkembang dan buat aku happy, keluarga aku happy, kucing aku pun happy. Sekian, terima kasih. So, korang kena masuk PIXALOOP first dulu. Okay, then nampak new project tu korang tekan. Lepas tu korang kalau tak nak susah sangat nak pilih gambar, terus je tekan dekat all photos and pilih dekat album mana yang korang nak pilih gambar korang lah. Kalau aku ambil dekat Adobe Lightroom sebab sini yang ada banyak gambar aku. So aku ambil yang ni. Okay. Kita tunggu dulu, dia agak lambat sikit guys. So dekat sini dia ada pilihan. So aku akan buat awan dululah first, sebab sky dulu yang ada first kali kan. So ikut keselesaan korang, antara dua ni sahaja korang boleh pilih. Korang jangan tekan pro. Kalau korang nak pro, korang kena bayar dululah. Sebabkan aku tak nak bayar, aku tak ada duit. So aku ambil yang tak pro sahaja. So pilihlah ikut cita rasa korang. Macam kalau korang nak buat ayat-ayat sedih, bagilah macam mendung-mendung macam ni ke apa ke, deep ke whatever. Then korang boleh pilih ni dekat dia punya efek gambar korang. Korang boleh besarkan dia punya bentuk cebisan tu ataupun boleh kecilkan. Kalau aku nak bagi besarkan lah. Okay, sometimes aku bagi kecil. Then kalau korang nak ada elemen boleh, tapi aku skip. Aku terus ambil overload ke apa. Kat sini korang boleh pilih lah. Sini tak ada apa aku cakap ni. Korang jangan pilih yang pro tu lah. Tu je syarat dia. So aku akan pilih yang ni sebab dia nampak ya creepy macam tu kan. Sebab aku nak buat ayat dia agak deep lah. Okay. So yang last kali korang boleh pergi dekat mana tadi aku tekan, aku tak tahu. Camera effects. Okay. Lepas tu kalau korang nak save, tekan dekat atas export. Lepas tu letak 30 saat untuk ada music dia. So export the project. After done, korang keluar daripada PIXALOOP. Then korang masuk dekat Instagram. Sebab gambar yang kita edit tu dah siap. Kita teruslah pergi dekat macam biasa korang nak buat story tu. Okay, tekan album and tekan yang baru tadi kita edit. So korang agak-agak lah pastikan dia betul-betul square. Sebab nanti kita nak edit dekat FUNIMATE tu guna bentuk square, okay. So kalau korang tak betul-betul, korang tak ejak betul-betul dekat IG ni, dia maybe tak nampak korang punya tulisan time tu, korang punya type tu macam mana. Aku harap korang faham lah apa yang aku cakap ni. Then dekat sini biasanya kalau korang nak tulis menggunakan IG punya typing ni, dia macam terpisah-pisah. Dia macam pendek. So dia ayat tu akan jadi panjang, automatik korang punya muka tak nampak tau. So kat sini cara dia macam ni Ya, aku akan buat ayat dulu. Okay. Korang buat je lah. Tengok dia akan jadi berpecah belah macam tu tau.
Okay, so korang boleh pilih. Kebanyakan korang pilih typewriter ni lah. Tengok, dia orang hina tu kat bawah. So, mesti korang tak suka, tak cantik. So, kita buat satu-satu persatu, okay? Okay, lepas tu kita adjust dia macam mana, tak payah besar sangat, tak payah kecil sangat, sederhana lah. Kita adjust je kan. Lepas tu kita tekan lagi. Yang hina tu kita bagi huruf kecil, okay? Sebab kita nak sambungkan dengan ayat yang tadi tu. So kita adjust, kita masukkan dekat warna yang kuning tu. So dia akan jadi sama. Okay. Hey nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands. Okay, lepas dah siap and korang dah tag nama korang tekan save. Yang ada tekan anak panah yang menuju ke bawah tu, korang tekan save. Mesti korang tahu kan.
just save yang korang dah edit ni, okay? So kita tunggu untuk berapa saat. Dan kita discard je lah. Takkanlah korang nak post kat status pula, post kat story pula, mestilah orang tahu. Betul tak? Lepas tu korang ni the last step adalah pergi dekat FUNIMATE, okay? Okay, so pergi FUNIMATE, dekat edit a video macam biasa, macam kat tutorial biasa. Tekan video ni korang ambil. Okay, tekan. Sekejap. Sebelum tu cari dulu gambar lah, gambar. Sebab first kita nak buat bergambar kan. Tiba-tiba dia akan jadi bergerak gambar tu. So dia macam nampak mantap lah situ. Mantap tiba. Okay. So dah pilih gambar, tekan yang square. Okay, yang square ni adalah padan dengan untuk post kat IG lah. Untuk korang post kat IG, takkan korang nak buat yang tu portrait tu, tak mungkin lah. Buruk bodoh weh. Lepas tu korang pilih lagu berdasarkan video. So aku ambil lagu berdasarkan video lah. Okay, video dia. Sebab aku nak edit ikut dia punya apa tu, melodi. So gambar-gambar ni sebabkan aku nak buat ikut melodi, aku akan duplicate banyak. Okay, sampai satu masa dia dah pump, baru masuk dekat yang tu. So macam yelah wow lah, look wow lah. Walaupun simple kan, biasa. So kat sini korang edit lah menggunakan cita rasa korang. Korang masukkan lah apa dia punya apa tu, apa benda tak tahulah. Yang macam transition dia tu korang pilih lah apa-apa je. Okay, transition yang ni. Tapi jangan pilih pro juga tau, sebab nanti dia akan kena bayar. Okay, sama juga dengan PIXALOOP ke PIXALOOP ke, aku tak tahulah. Aku main cakap PIXALOOP je. Okay, so edit kan. Aku letak lagu dulu baru edit, sebab biar aku tahu dia punya irama tu macam mana. Dia biar apa tu, seirama dengan lagu tu. Okay, so korang kena betul-betul pandai-pandai. Okay, so kat sini aku bagi cepat. So aku dah siap edit semua, dah ikut rama terus. Faham dia tu ayat tu kan. So kat sini time kita untuk edit dia punya efek video pula. Okay, dia macam boom boom boom. Ni pun ikut just korang, aku main ambil je apa-apa efek. Okay, asalkan dia sesuai, betul-betul sesuai. Okay, aku dah letak efek semua, dah siap. So aku save, aku privately lah. Kalau korang nak publish ke, suka hati korang. Okay, kita tunggu dan tunggu. Okay, so ni macam biasa, yang nak save korang kena ni dah siap rendering video ni, korang kena tekan save video. Okay, save video to gallery. Korang jangan terus keluar, sebab dia takkan masuk ke gallery. Korang kena tekan yang tu, biru tu, save to gallery. Tekan yang tu and okay. Then So guys, that's all for today. So aku harap korang gunakan tutorial ni dengan baik. Jangan lupa subscribe, like, comment and share, okay? Yang video lagi satu tu aku tak tahu kenapa komen tu turn off. Bukan aku yang turn off kan. Aku dah buka tapi dia tak boleh juga. Aku dah cuba try test dah. So it's okay kalau korang nak komen apa-apa. Korang jangan lupa follow IG aku kat sebelah ni. Dua-dua ni korang boleh follow, okay? Follow tau, jangan tak follow. Sebab aku akan selalu buat vote dekat sini. And aku akan tanya korang nak buat video apa. Korang boleh cakap kat IG aku, okay? So that's all for today. Thank you, bye. Nak pergi mana tu? Jangan lupa tekan button yang ada muka aku tu and subscribe, okay?